Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi yang agak special, iaitu mi rebus tulang yang bagi Cabi memang mudah dan semestinya sedap teramat. Rugi tahu kalau kawan-kawan tak tengok. Ni semua bahan-bahan yang telah Cabi siapkan. Okey. Stay tune guys. Cabi menggunakan dalam 2 paket mi kuning. Ikut dalam kapasiti keluarga masing-masing lah ya. Cabi menggunakan semestinya tulang dan juga isi daging. Dalam 3 ketul ubi keledek ataupun 3 biji ubi keledek. Ni bahan-bahan untuk nak menumis, nak buat kuahnya, iaitu udang kering, 1 inci halia, 4 ulas bawang merah, 3 ulas bawang putih dan 1 biji bawang besar. Yang ni bahan-bahan untuk kita buat hiasan di atasnya lah. 3 biji telur, tauge, tauhu, daun bawang dan juga sawi. Terpulang ya. Kalau kawan-kawan nak guna apa yang kawan-kawan nak letak kat atas tu kan. Okey, sekarang jom tengok Cabi masak. First, Cabi nak rebus dulu tulang ni agar dia nampak kita nak dia lembut je. Kalau kawan-kawan ada pressure cooker tu bolehlah guna. Cabi tak ada, jadi Cabi guna masak secara tradisional je. Okey, Cabi masukkan dalam 3 helai daun nangka untuk melembutkan tulang dan daging tu. Ubi pula Cabi potong kecil-kecil macam ni dan kita rebus. Bila dah sejuk, dah lembut dan empuk, kita akan blend sampai dia halus. Okey, untuk bahan tumis pula Cabi blend kesemuanya. Jadi kita masukkan bawang merah, bawang putih, halia dan juga udang kering. Kita blend sekali je ya. Senang. Okey, sekarang untuk kita nak buat kuah, kita masukkan sedikit minyak untuk kita nak tumis bahan-bahan yang kita blend tadi. Bila minyak dah panas, kita tumislah yang bahan kita kisar tadi tu. Resepi ni mudah je, tak susah pun, cuma masa yang mengambil masa yang agak lama untuk merebus ubi dan juga daging kita. Okey, sekarang bila dah kuah mendidih, Cabi masukkan dalam 2 atau 3 sudu cili kisar ya. Cili kisar ni kita kisar macam biasalah. Cili kering dan juga bawang besar dan bawang putih kita kisar macam biasa. Selalunya cili kisar ni Cabi buat stok lah, supaya senang kalau nak masak, ambil je. Okey, kuah pun dah mendidih. Jadi boleh masukkan ubi yang kita kisar tadi. Lagi banyak ubi, lagi sedap, lagi pekat kuah kita. Nampak tak? Dengan kemanisan daripada ubi keledek kita tu dengan kepekatannya, memang lah orang cakap, memang sedap lah. Okey, sekarang Cabi masukkan daging yang kita dah rebus dan empuk. Pastikan daging tu empuk ya. Barulah kita masukkan ke dalam periuk kuah kita. Dan air rebusan daging tadi pun kita masukkan sekali. Jangan dibuang. Okey, bila kuah dah mendidih, Cabi masukkan dalam 2 sudu besar sos cili. Yang ni terpulang pada kawan-kawan. Kalau kawan-kawan nak masukkan boleh, tak nak pun tak apa. Alright, sekarang Cabi masukkan dalam 1 cube pati ayam. Garam dalam secukup rasa lah. Gula,
cabai masuk dalam 2 ataupun 3 sudu gula ikut selera masing-masing, dan cabai masukkan dalam 1 sudu besar sebut berasa, iaitu Maggi cukup rasa. Bila dah kuah mendidih, cabai taburkan daun bawang agar dia bau lebih wangi. Kuah kita pun dah siap. Okey, next. Bahan-bahan seterusnya kita nak merebus mi. Pastikan kita rebus mi dalam air yang panas dan agak kembang sedikit. Jangan terlampau kembang ya, nanti tak sedap. Agak-agak aja. Okey, bila mi kita dah kembang elok, kita boleh angkat dan kita tuaskan airnya. Dan kita goreng tahu, goreng agak-agak garing dan kita boleh angkat. Okay, sekarang cabai nak rebus tauge pula. Tauge ni kita buat sekejap je ya, sebab dia mudah lembut. Dalam beberapa saat saja. Lepas tu kita angkat. Nampak tak? Sekejap je. Alright, siap. Okey, sekarang kita celur sawi kita pula. Agak-agak batang tu dia lembut, elok, cantik tu, kira boleh angkat lah. Okey, sekarang kita boleh angkat. Bolehlah kita hias semua bahan-bahan ni dan kita hidangkan bersama dengan mi kita nanti. Last sekali kita rebus telur. Alhamdulillah, dah pun siap. Resepi mi rebus tulang yang memang special, mudah dan sedap. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Tengok tu. Kan kita boleh hias dengan bahan-bahan yang kita sediakan tadi, seperti tauge, sawi, especially daging, tulang, telur, tahu, dan kita taburkan sedikit daun bawang dan juga bawang goreng dan juga cili potong. Selamat mencuba ya kawan-kawan. Sekiranya anda suka dengan video dan resepi ini, jangan lupa tekan button like, subscribe dan komen di bawah video ini ya. Sehingga kita berjumpa di next video. Assalamualaikum.